Adada kulli harfin kutib. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidina wa limasyayikhina wa liajdadina wa lijaddatina wa lijami'i استغفر الله لي ولوالدينا ولمشايخنا ولأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات Astaghfirullahaladzim li waliwalidina walimasyayikhina waliajdadina walijaddatina walijami'i muslimina walmuslimat. A'udzu billahi من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وسبب سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوق Tiga wa midada kalimat tiga
وعدد ما أحاط بي وخط لي وأحصر كتابك وارضى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن أشياخنا وإخواننا وأولياء الله أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله قال المؤلف ونفعنا لنا Gena. Baca we kena, baca we kena. Tak kena, apa dia kekoh lah. We kena. Ha, baca we kena. Ni'man bu'un hari memantauna ibadun. Buku apa? الله أكبر وقول الشاعر هنين أته بعد قول نئم رجلا نئم رجلا ده أسيتيب ingat bila kita kita di atas situ ia kena wi terlitah mula dia kata kena wi takak ya kan kena wi takak
Nawi tegah ha. Kita tak tegah ha. Sebab kita renyih. Bila sebut pakat, hari wasalah hati. Kali itu cara peheh. Jadi kau lika dulu yang misal bagi gapo. Haa, yang misal bagi gapo ni pun sepatu. Dekat dah ya. Ingat abis atas itu, oh, pelajar peheh lah. Ambil otak ke pelagor semua, jadi cergah semua. Bila atas di situ, kita nak ngaji bak gapo ni, ha, kita kena pergi gustai klik asal. Asal kita nak mengaji pada masalahnya alih le duduk pada fa'i bagi nikmah wa biksa. Boleh tu alih le bagi fa'i bagi nikmah wa biksa ni alih le situ tu wajib kena ada. Siapa yang wajib kena sabit. Ha, tu dia. Lagi pula syarat fa'i bagi nikmah wa biksa kena isi tu hei. Di situ asal dia nya dah. Ha tu asal dekat situ. Tu asal humbi. Ha tu dia. Tu dia. Ani tengok tewak tak ya tengok musonih ataupun orang panggil tok-tok nahau ni dia buat tajuk khah dah. Bak nikmah wa bi saya tajuk khah. Ingatnya buat tajuk je khoh. Nah, gusti yang ni wajib kena alih le tu kena ada fa'il bagi nikmah wa biksa. Tapi syarat syarat is pun fa'il hok jadi fa'il nikmah wa biksa kena isi zuhi. Tu asalnya duduk situ asal humbinya. Ha, sabit dia buat hari pula sekiranya kalau fa'in nikmah wa biksa di isi domi. Kalau tadi isi zuhi. Wajib padanya tiga perkara. Satu bahawa adalah fa'in itu nama perak. La musannan wa la majmu'an. Ia kena isi mu perak. Domi itu. Tasniah nyamuk tak boleh. Ah pelik. Laginya kena mustatiran. Domi ya kena domi mustatir. La barizan. Nak pergi zuhir tak boleh. Ya kerana domi ada dua. Ada domi mustatir, domi bari. Lagi pula kena ditafsir dengan tamyiz selepas daripada domi tu. Haa. Tu. Mana isawih? Kaqaulikan nikmah rajulan. Hati-hati. Rajulah tamjik tu. Zaidun tu. Apa maksusun bil madhi. Mana sebaik-baik iyo. Pia iyo. Rajulah ni sebab laki-laki tu lah. Zaidun. Ha, Zaidun emo jadi khobar muqtada mahzuh. Emo jadi muqtada. Jumlah nikmah habis satu khobar. Wa ni'mah rajulain buat anak-anak. Sebaik-baiknya apa ni? Nisbah dua lelaki-lelaki itulah az-zaidan. Apa hati kita faham? Wa qawli sya'iri atas sana. Dia kata sya'ir ni'mam ra'an harimun lam ta'runa ibah. Tak boleh baca lah imru'un. Faham tu? Illa wa kana li murta'in biha wa zara. Asal belajar pehe nak minta tu kita belajar pehe. Kita baca jawi ko baca belajar pehe. Sebab kita hal ni kita kena jadual handling fok kita. Kita pergi mengajar semua zakar fok kita belajar pehe. Pehe ke mana? Kelimu ada semua. Pehe lagu mana? Ha, kena buat seumur buatnya tanya mentah-mentah belajar belajar buat pahal. Pahal lagu mana? Belajar pahal lagu mana? Ya tak mau pahal lah tu. Tempat pahal situ tu ambil mana? Belajar buat soal itu tak lama-lama sekali ngajar adik-adik ni. Lama-lama je. Gitu. Kalau perang sudah. Perang sudah. Tak boleh. Sabit ke jamin dulu ya asuh anak ya pandang.
Ya, pergi makan dulu lama-lama je ya, hajat belajar letih macam ibu budak biasa. Ngaji pun seperti tu. Ni'mam ro'an syi'in. Sebaik-baiknya apanya imro'an ni sebuah seorang tu lah harimun orang yang tua. Lam tam lam tak runa ibatun illa wa kana limurta im biha wazar. Tu dia. Ha tu je lah. Itu. Bini payah juga ngaji ni. Oh payah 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 tu akhir payah. Dengan sebab payah ni lah hak sangat-sangat kita kena hospital oyak tu lah. Tu. Kena dalam kira semua sebab ilmu yang payah. Payah tak apa lagi liar pula dah. Kalau tak liar tak apa liar pula dah. Kalau itu ikrok lagu mana? Ha, jangan terlupa dah. Ya bila maksusum bil madhi atas zammi ni tu akhir. Okay. Jangan terlupa. Maksusum bil zammi. Ha, ni ya bahar basik ni. Bahar basik ni. Tanam mulak ni min bahril basik. Bahar basik ni. Sepolamiyah tu. Mustaf'ilum. Fa'ilum. Mustaf'ilum. Fa'ilum. Mustaf'ilum. Fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Ha cuba tak. Ni'mam ra'an harimun lam ta'runa batas pun alhamdulillahi la abri bihi badala hamdan yubal liru min ridwanihil amala. Ni'mam ra'an harimun lam ta'runa ibatun illa waka nali murta'in biha wazaro. Kita tak? Dulu sedar macam aruk. Namu tak baca. Biasa baca aruk habis ikut pelajar. Di Sepanjang dulu. Mari duduk sini. Bapa duduk sepanjang, klik boleh ketina, boleh mama sini, klik sini, turut hari dia mengaji dulu. Dulu. Bahar basin. Macam dia. Jadi harimun, makna rajulun harimun. Orang lelaki yang sangat tua dia. Atas harimun kita tak nama orang. Okay? Tak nama orang okay, nah. Mana ni'mam ra'an sebaik-baik seorang okay, tu harimun orang okay, nama harimun. Orang nama-nama harimun. Harimun tu isi Allah tu. Harimun kata dia. Lam tak runa ibatun. Lam tak runa ibatun. Tak ru makna? Tak aru. Yeruwa semua dah. Okey dah. Emo makna tak aru ni dengan makna nazala yang zil. Makna tang zilu. Ta. Ta naibatun. Naibatun tu fa'il je. Naibatun tu fa'il. Kata lam tak runa ibatun. Tidak berhentilah oleh naibatun. Oleh perempuan yang gati. Illa waqad kana limurta'in biha wazara. Jadi. Jadi tak. Jadi naibah tu fa'il bagi.
ta'ru. Ta'ru tu ambil pada aroya'ru dengan makna tangzil. Dia ni tak ada dah gajatah harimu ni, orang masyur tu orang boroh. Allah boroh lah. Tu orang boroh. Kira pula, kena kira pula. Kata ni'mam ra'an harimun lam ta'runa ibah. Sebaik-baiknya ni sebosok orang, orang jatuh nama harimun. Walaunya puji harimun ni, kerana berkata puji begitu lalunya. Kerana masyur kata dia orang sangat boroh. Lam ta'runa ibah tu. InsyaAllah. Mana tidak turun dan ingat mualatlah kalau tak ru ni dipakai dengan makna kerana ada setengah-setengah ada setengah dia panggil setengah nuskoh. Gini ni'mam ni'mam ra'an harimun lam ta'ud na'ibah. Maka hak nuskah kata ta'ud tu dengan makna tusibu. Lam tam lam ta'ru ni kalau zuhir sini tak ada masalah ni. Kena na'ibah pakai na'ibah tu lam ta'ru na'ibah makna lam tangzil. Tidak turunlah oleh naibatun oleh bala. Oleh naibah. Gapang oleh bala. Illa wakana limurta'in biha wazaro. Lepas tu duduk khilaf dah lah. Illa wakana. Malaika adolah iyo, iyo harimun tu. Wazaron. Wazaron tu khilaf tu. Tengah dipakai wazaron tu wa khobah. Tu. Dipakai wa khobah. Yo, yo pesen ni aje masalah orang ni yang kira balas tu, je balas tu, balas tu, balas tu, balas tu, balas tu. Tu lah. Ambil setengah kata ni, gitulah. Wazaron pasti yo yak makna pula dah. Dalai dah duk babak tengok dalai tu. Tengok dalai, dalai yak belaka dah kena luruh yak belaka dah atas dalai tu. Ia kata wal murta' mana al musaq. Wal wazar mana wal al malja. Gitu dah tak akhir ni. Illa wa kan malaka adullah. Nah, waz adullah iyo harimung tu. Wazaron tepat bertumpu limurta indah bagi orang yang ditipu biha bin naibah biha bin naibah. Bila kita balo gapo duit tak ada bercari dia. Allah nak puji situ. Tepat ada nak gapo tu? Ada naknya imra'an. Tikir bapak ini iman. Wasaniyatu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana.
rana ni. Pada muka pagi hati. Fa'idha udhulat alaihi ni kek dah saja ni. Mengingat lagi tu tu baik. Mengapa? Tak sungguh tu mata minta izin ni kena mengapa? Kena mengapa? Tok Hakim mengaji kena mengapa? Kena mengapa? Kena hadir mengapa? Tak apa. Kalau tak mengapa, tak adi je kena mengapa. Kita ni kena mengapa. Mengingat lagi je ni, ingat habis lagi. Habis dah. Mata bina, mata izin. Kau ingat molak, widuk lah dadam molak. Ke luar negeri, sedak lah. Kita mengaji ponok ni, wasa tak lah hana tergeluar negeri, kedai ber lah. Tehwi kedai ber pun mengaji ponok ni. Tak sungguh dah tu. Sungguh dah. Belah dia pergi dulu pun. Dia pergi dulu. Dah kita pergi demo. Oh dia tu. Haa duk pekat tinggi dah. Kita pergi lah. Tapi kita tak mulai. Pergi sama itu pek kita. Cayalah. Terah kat tu Hakim. Mengaji berkena nak hongsorah. Jemiyuh mata izi we ingat. Umbarohin we ingat. Safina tenaja we ingat. Ambil kita berkat-berkat. Apa? Waktu kita khamak tu. Kita ingat. Mu Ibrahim we ingat. Mata izi we ingat. Jemiyuh we ingat. Haa. Hal-hala tu. Lepas tu hadis kat. Ada arba'in Imam Nawawi tu. Apa? Baik macam boleh duduk. Eh, babo tu tak pesan ingat orang tak lagi. Kenapa macam kita peruk, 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 peruk. Ha, babo tak khidmat ke khidmat. Klik ngapa lah. Ingat pasal orang tua duduk mengaji lu tiap-tiap. Abang kata, kalau nak pergi sayang ramah, kasih sikit. Nak sayang ramah, so sayang dengan orang. Eh, pelik eh. Masa duduk ponok, kata kalau nak pergi sayang ramah, tak usah duduk, tak usah sayang dengan orang. Nak pergi kenal, so sayang dengan orang. Mula-mula sekali kata, ah bodoh kok mana? Oh, fikir apa? Kita tak sayang dengan orang. Kita mengapa ingat mata itu mata ni? Bunyi ngapa semua, orang kenal kita. Dia ada bunyi ngapa ponok tu. Ah, tu nak kena Firdau. Orang mana dia? Orang tak berus. Kenal belakang rakyat tu. Hey. Bos sebut klik esok manduk mana-mana. Cuma tanya mari ngaji dana tu. Nek amuh. Kemudian yang muda-muda tak dengan Firdaw tak pergi. Kerana dia. Kau pakai ngapa tu lah. Haa, dia kenal lah. Haa, tu dia. Dia tak kira kau nak. Kau pakai ngapa tu kan. Duk mana tu lah ni. Oh, lah ni dia tu buka pondok dah. Kau nak tak bukit udu. Haa. Haa, orang sakit sengerti tak. Dia tak buka pondok sedekat-dekat dengan orang. Ya bisa pokok pun nak jauh cik boleh orang nak pergi tak boleh. Buat apa? Bahaya je nak pergi tahakub. Nah. Hak orang katanya bila orang baik, bila orang comel, bila orang lebih sedap bimbang. Ya duk tak pula pula ya di bandar. Duk dalam air, air kaya di pula. Cuba terah tengok. Ni, oh, tak si buka tepi batas. Kau tak mari. Cuba kau tengok ayah bukit. Pia nak geduk dalam bukit tu. Jalan halu gini. Akhir mu terlewat batas wi. Tengok tu. Ingat Firdah mu. Cuba boleh mu azal buka, buka pondok atas patah. Buka pondok tu. Atau pajeran. Sayang hatu raya pun. Nak hatu raya ada ke tak ada. Sakit ngaji pondok ni sabit ke turut ke sungguh. Terah kot. Dia tanya lah. Firdah duduk mana? Bini dah. Duduk mana? Duduk dah bukit. Tak bukit budu. Orang nak cari tu dah. Orang nak cari dia. Dia mahu tak sakit ilmu tu. Banyak perkara tu. Tiba-tiba duduk mana? Buka pondok tu. Tak pula je lapi tu. Kita cari, kita cari. Tak tapi memang kita cari. Okey, tengah tak tepi batas ni kita cari. Allah, tengah kata nak hidup dengan dia. Seni tak pada dunia tu. Tapi nak pergi pondok dia nak jalan sebulan.
Ha, orang nak pergi sungguh tak kelik dah duduk situ. Lebih lagi je amalan kuat. Tok akhirnya nak lari kelik, nampak rimah, nampak hatu, nampak ulas selor tu ke. Tak wani kelik duduk situ, pakai orang tua tak kezik dah dah. Orang tua orang niat tak orang lain, jumpa ular dengan jalan tu ke. Nanti, apa? Duduk tak nak pakai woli buat dia, ada kuah dah makan, ada makan ubi kayu, ubi kayu. Ha. Buat aling esok tu kelik sini lalu terus. Ha tu kelik cuba ikan apa dak pengak ular tak takut. Rima tak takut, dengan kera tak takut. Ha semut pun tak ketik. Ha tak ada apa dah lah. Ha cuba terah tengok. Tak percaya babo. Bawa amal lah. Ha ni kena nak buka dalam bandar. Ha kena nak buka tempat orang. Pas tanah mahal lalu lah. Buka tempat apa yang nak pergi tu. Belah yang mengata pian nak pergi terah kau tengok. Pergi. Ilmu dari cari. Atik dia ana mata oh nu. Buka nu. Atas bukit nu, bukit Jelapan nu. Apa-apa orang ni dah. Pak mana orang budak ada ke tu pergi. Ngaji pun sedap. Tak padu ngapa pok dah kereta pun tak bunyi. Duduk dah bukit punya suara burung. Lepas berimam hari tak kikir dah okay. Dah kita pagang mulut ni. Hizib kita ada buat. Hizib Menawi, Hizib Syazili. Roti Imah Haddad. Amalah tu. Nanti tengok bukit tu jadi banah habis. Akhirnya besar-besar mana ke jalan tengok. Pia buka pondok kan. Motok nu atik. Tak jatuh dengan kapal lah. Dah. Ni kena nak buka tepi dengan orang, pegang bujir banyak dah tengok punggung orang bujir. Ha, mula tak rasa lalu. Tok akhirnya mata jeling saja, tubik luah be. Tengok nak boleh kau payah susah saja. Buat apa? Dia pergi hidup jauh tu. Tengok di Hadramaut. Nak gerak nak jauh. Nah, ni sekena ambil tanah pi batah. Pas mula nak mahal lah, ya mahal tekah dah bukit ni mu be. Ha, 10,000 serai. Surat tak ada. Duk tanah. Lama-lama kajak turun. Tolonglah pasal rejuru. Reduk tempat dia susah lah. Atas bukit pokok dia mengaji. Tok Aki mengaji dia nak turun tak boleh lah. Tak boleh lagi lah. Pasal rima tengah jalan ada baju selas tahan. Tak kelik malaikat alain. Tiba kena tak kelik malaikat alain tua tak kena. Kelik tengok. Loh jangguk kak ni sosoknya. Dia sempurna dengan Ashabul Kahfi lah ni. Kuku tu. Wah. Tak ada apa. Mutu tak ada lagi. Kereta tak ada lagi. Mayak-mayak tanah maya dah tanah. Abang nampak comel. Habis kata dia. Fa'iza udkhilat alaihi nunu takkid. Ya luah ni luah ni. Taukid takkid. Taukid takkid. Emo tukar Hamzah tu jadi waw. Ya apa tak waw juga jadi Hamzah. Ya gilir. Maka apabila dipermasuk. Bukan dimasuk. Dipermasuk. Dibubuh. Alaihi alal amri. Alaihi alal amri. Atas lafa amal tu. Kedainya alaihi alal amri minha. Gilir tu. Nunut takkinu taukin. Jawabnya u'idatillam. Nah secaya diule balik, dihata balik le. Le kanak kelan ailamul pe'li. Kedai tu. Lam ailamul pe'li. Le pe'i. Le pe'i manu al-mahzufatu. Yang dihazah akan akan le pe'i. Tak kala tu fakulta, maka kau katalah uzuwanna. Tengok ni, ambil uang klik lah. Uzuwanna sesungguhnya perai ulim. Warmiyanna sesungguhnya melata ulim. Wardiyanna. Tu. Kenok tak terpakai wardiyanna tu. Kenok dak tu. Hak ni sabit tu tak kena faham. Kenok dak buah wardiyanna dah. Kenok ke walah tu.
Ya tak leh balah tu kena wardayanna. Pasal irmi irmiya irmu irmi irmiya irmina warda wardaya wardau wa iwardai wardaya wardai. Hak ni kena baca wardayanna wardayanna. Nampak tak? Bukan wardiyanna dah wardayanna. Dia pakai hak muperak tu. Baca tu Nabi masuk uzuwanna warmiyanna uzuwanna wardayanna. Ba bagi atas dah. Habis. Bukan wardiyanna kita di ke ba. Ha ba ba ba. Ni jagalah, ni terlupa. Eh banyak dah. Dia bukan tua kita ni tak akhir, bukan tua kita bu hari ni. Pia ni. Orang ni. Kita rung baru ni. Wardayanna sesungguhnya redha ulimu. Habis wasmul fa'il minha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana tarafna bi anna nak wa anna na asrafna ala la wa tub alayna Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli afdala salatin ala as'adi makhlukatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikri wa adada ma ahata bihi ilmuka wa khatta bihi qalamuka kitabuka warida an sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان ورضي الله عن أشهد
شيخنا وإخواننا وأولياء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آل وعدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك والرضا أنسى وعن الصحابة وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن أشياخنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.